Hai, okay, video ni nak membantu ada beberapa orang yang PM saya nak minta saya terangkan tentang endocytosis dan exocytosis. Jadi saya akan terangkan semua tentang active transport. Pertama, you kena ingat baliklah bahawa transport in membrane and transport in cell, transport across membrane, dia ada dua, satu active transport, satu passive transport. Jadi saya akan terangkan tentang video ni tentang active transport. Apa dia active transport? Pengangkutan aktif ni adalah pergerakan bahan-bahan yang melibatkan bahan-bahan yang besar yang tak boleh melalui phospholipid bilayer. It cannot pass through the phospholipid bilayer. Kenapa? The key reason, the most important reason is because all of these molecules are polar and large size. So, bila dia polar, dia tak boleh melalui phospholipid bilayer yang dia ada part yang non-polar, kan? Jadi sebab tu tak boleh pass through the phospholipid bilayer. Dia akan expel ataupun dia akan ditolak semula. So, active transport is a movement of large polar or ionic molecules against concentration gradient using energy and it involve carrier or transport protein. So, ada tiga keywords kat sini. Empat. Pertama, large molecule and polar or ionic. Ya, yang mana yang non-polar dan besar, ia tetap tak boleh melalui phospholipid bilayer. Mana yang kecil tetapi ia polar, ia tak boleh melalui phospholipid bilayer. So, these two characteristic must be either or both characters. Dia tak boleh melalui phospholipid bilayer. Kedua, against concentration gradient, kecerunan kepekatan. Jadi mesti ingat kecerunan kepekatan. Ada biasa yang senang kita faham ialah menurun kecerunan. Awak faham kan kecerunan tu daripada tinggi ke rendah. Sekarang ni kita nak naik bukit, nak melawan kecerunan tu daripada rendah kepada tinggi. Jadi ia secara analoginya memang memerlukan tenaga. Sebab itu yang kedua mesti ingat bahawa active transport, pengangkutan aktif menggunakan tenaga dan mesti melalui carrier protein ataupun transport protein. Itu satu, dua, tiga dan empat. Kena ingat tiga, empat, empat perkara yang perlu ada dalam aktif transport. Yang pertama, aktif transport yang pertama kita akan belajar. Kalau ikutkan active transport, kita akan bagi kepada sodium potassium pump. Dan kedua, bulk transport. Sodium potassium pump, yang ini you kena baca, go through bagaimana pengangkutan sodium dengan potassium ion, ion sodium dan ion potassium, ion natrium dan kalium dibawa masuk. Sebab ia banyak terlibat dalam sistem saraf, sebab dia nak seimbangkan polariti outside of the membrane dengan inside of the membrane. Sebab kita punya saraf ni ada pergerakan impuls ni bergantung sangat kepada perbezaan antara antara cas positif dengan cas negatif di dalam dan luar sel. So, secara umumnya di luar sel mesti tinggi sodium ion tetapi rendah potassium ion. Okey. Manakala dalam sel rendah sodium ion, tinggi potassium ion. Jadi keadaan nak dikekalkan. Ya, pergerakan itu daripada outside tinggi, di luar tinggi sodium ion tetapi di dalam rendah sodium ion, dan dia nak kekalkan beza cas itu, dia akan bawa keluar lagi sodium lebih banyak. Sebab tu dia melawan kecerunan kepekatan. Sodium ion akan dibawa dari tempat kepekatan yang rendah ke kepekatan yang lebih tinggi, iaitu daripada dalam keluar. Sebab tu dia mesti pump out sodium ion, pump in potassium ion. Okay, kenapa? Kita akan belajar detail dalam semester yang seterusnya. Yang sekarang, ingat ini saja. Sodium di dalam rendah, sodium di luar tinggi.
Jadi kita nak melawan kecerunan. Yang paling penting adalah kita nak melawan kecerunan kepekatan ion sodium. Okay. Jadi tiga setiap kali pengangkutan pam ini bergerak, dia akan bawa keluar tiga sodium ion. Tiga sodium ion. Manakala akan bawa masuk dua potassium ion. Dan kedua-duanya adalah melawan kecerunan. Nak bawa sodium keluar, ion sodium keluar melawan kecerunan kepekatan. Nak bawa potassium ion keluar ke dalam akan juga melawan kecerunan kepekatan. Dan ia berlaku mesti ada ATP, tenaga. Sebab nak menukar bentuk protein ini, bertukar bentuk protein ni, sebab nak sodium ion boleh mengikat kepada protein, ia akan merubah bentuk protein. Tapi kemudian nak keluarkan balik semua tu diperlukan tenaga. Okey? Yang ini you boleh baca bagaimana sodium potassium binding or cytoplasmic sodium ion to the protein stimulate phosphorylation by ATP. Phosphorylation maknanya ATP tu digunakan. Ikatan kovalen antara fosfat ketiga yang kedua putus. Maka akan menghasilkan tenaga. Jadi tenaga tu menyebabkan perubahan bentuk pada protein, change its conformation. Then when the conformational of the protein change, it expel. Dia akan mengeluarkan. So dia ion ni yang tadi duduk dekat tempat binding site ni, tempat terikat dia pada protein itu, akan menyebabkan sodium ion terkeluar apabila bentuk dia berubah. Kemudian ATP tertanggal, fosfat tercabut daripada protein akan menyebabkan potassium ion pula dilepaskan. Okay? Potassium ion, selepas sodium ion dibebaskan, potassium ion akan bind to the protein. Jadi bila dia bind akan terlepas, maka bila terlepas maka potassium ion akan dilepaskan ke dalam. Tadi sodium ion, tadi potassium ion daripada luar. Okey? Dia akan ambil tempat berbeza. Ni boleh teruskan baca semula. Okey. Bulk transport adalah pengangkutan molekul melalui membrane secara in bulk, secara banyak, secara kuantiti yang besar, dalam kuantiti yang besar. Dan ia mesti dan selalunya melibatkan vesikel. Dan ini memang memerlukan tenaga. Ada dua jenis bulk transport, iaitu endocytosis dan exocytosis. Jadi daripada perkataan endo, kena fahamlah, whenever you find you come across these two words, these two not words lah, these two prefix. Endo, endo means in ataupun inside. So it is related to something, everything that is inside. Exocytosis is about outside. So endo, bila dalam bulk transport, endocytosis means taking in. Exocytosis is expelling ataupun taking out. Jadi perkataan similar ialah taking out ni expel lah. Kalau taking in, serap. Serap apanya? Absorb. So endocytosis is an influx. Influx ni kemasukan sebanyak, beramai-ramai. Kalau kita dalam istilah sosial, influx of immigrant. Maknanya kemasukan immigrant secara beramai-ramai. So dalam kes ini material, apa-apa molekul yang boleh masuk dalam sel lah, dimasuk secara banyak dalam satu-satu masa. Through invagination. Invagination ni pembentukan alur ni. Ni invaginate of plasma membrane from outside of the cell to the cytoplasm, into the cell. Cytoplasm di dalam kan. Jadi ada dua jenis endocytosis. Yang pertama fagocytosis, yang kedua pinocytosis. Dan ia melibatkan pembentukan vesikel apabila bahan-bahan ini telah dicerut ataupun di
saya panggil dikelompokkan ataupun dikelilingi oleh membran ini, dia akan membentuk vesikel. Tengok pada fagositosis. Fagositosis dia adalah pengambilan, the influx of solid. Perbezaan antara fago dengan pyno is the types of the materials. So ini kita ada ni fluid. Walaupun ini fluid, ini adalah dissolved material, tetapi ada solid. Solid particle. Jadi bila solid, contoh solid pathogen. Contoh pathogen kan, sel darah merah kita, sel darah putih kita sebagai our defense mechanism. When they came across a pathogen, they will engulf the pathogen. So that is a solid particles or materials. Then that is called as phagocytosis lah. Large solid substance engulfed by the cell. So the cytoplasm will form a pseudopodium. Ini pseudopodium. Pod is kita, pod kita, you kena faham pseudo. Pseudo means fake. Podium ni kaki atau tangan. Jadi ni adalah tangan palsu. Seolah macam kalau kita buat gaya, kita keluarkan tangan kita dan kita peluk somebody else. Itu analogi ya. Jadi ya, dia tak ada, sel kita tak ada, sel darah putih tak ada tangan. Jadi sel yang, membran sel yang terbentuk ni macam tangan kan? Macam, sebab tu nama dia pseudopodium. Sama macam amoeba. So phagocytosis, when solid substance are taken into the cell by invagination of plasma membrane and form formation of pseudopodium. Bagaimana nak invaginate? Macam mana nak dia membentuk alur? Dia akan membentuk pseudopodium. It comes together. Okay, dalam sel kita ada lysosome. Lysosome contain hydrolytic enzyme which can digest the substance, the solid substance. So when the solid substance taken into the cell by invagination, the membrane cell will enclose, the pseudopodium will enclose, engulf and then close up the solid particles forming vesicle. Kita panggil dia phagosome. Tadi phago kan? Daripada phagocytosis, dia membentuk vesicle, that is called phagosome. Atau nama lain, kalau dia tak ingat sangat, sebutlah food vacuole. Kalau dalam tumbuhan, vacuole tu diisi oleh mineral-mineral ataupun bahan terlarut. Then the vacuole, the food vacuole fuse with lysosome. Lysosome ni memang dia punya kerja adalah nak digest. So ada vesicle, dia akan fuse with the vesicle in order for the lysosome to release the substance, the hydrolytic enzyme. So this is called intracellular digestion. Okay, pinocytosis, perbezaan dengan phagocytosis. It involve taking in substances that contain dissolved solute such as gula, larut dalam air, garam, larut dalam air. Those are dissolved solutes. So, dia mesti dalam bentuk fluid. Kalau tadi solid. Kalau tak faham juga maksud solid dengan fluid, tolonglah cari dalam internet. Faham? Bacakan balik. Beza fluid dengan solid. Those are very basic. Contohnya dissolved solutes dalam intestine kita kan. Bila kita makan, kita diet tak makan benda solid, ataupun kita baru lepas operate, kita makan benda yang cair-cair ataupun bubur yang dah di blender macam baby. Jadi semua adalah solid yang dah bertukar jadi fluid. Jadi kita tak perlu pengambilan dia, tak perlu dalam bentuk solid. Dia boleh terus diserap bahan-bahan tu. Dan kita dalam perut kita ada enzyme. Dan enzyme tu akan cernakan lagi. Selepas cerna, kita serap benda yang lebih simple. Itu semua adalah dissolved solute. So, apa beza dengan phagocytosis tadi? Kalau ni tengok, dissolved materials are taken into the cell. Plasma membrane of microvilli fuse together and pinch off inside cell forming pinocytic vesicle. Dan nama dia pinocytotic vesicle. Tadi food vacuole. Dia dah tak ada lysosome. There is no involvement of lysosome because this is not a solid particles. So there is no enzyme need to be used.
to digest the substances. They are all dissolved. They can easily be absorbed directly by the cell. Nama perkataan directly absorb. Okay, exocytosis. Exo is expelling. Melibatkan secretion. The cell eject. Eject ni, eject sama dengan excrete, sama dengan expel. Those are similar words. So, cell eject or secrete. Apa yang kita secrete biasanya? Secrete lah. Enzyme, hydrolytic enzyme, hormone. Those are all exocytocyte. From cytoplasm to the outside. So, exocytosis. When the secretory vesicle, kalau dia hormon, dia akan mengandungi protein lah. Dia akan mengandungi protein, hormon yang perlu dirembeskan. Insulin for example. The secretory vesicle daripada mana? Golgi body. Okay, daripada Golgi body moves to plasma membrane. Then the vesicle fuse with plasma membrane. Ini step dia saja. And then when the vesicle fuse with plasma membrane, the contents of the vesicle then release to the outside of the cell.